وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ya Allah, rahmati dan berkati penghulu kami Nabi Muhammad. Buka apa yang tertutup, penamat bagi yang telah sudah, penolong bagi yang hak, penunjuk ke jalan yang lurus. Selawat dan salam ke atasnya, juga keluarga dan sahabatnya, sebagaimana yang selayaknya, dengan darjat dan kedudukan yang tinggi dan mulia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya Allah, rahmati dan berkati penghulu kami Nabi Muhammad. Pembuka apa yang tertutup, penamat bagi yang telah sudah, penolong bagi yang hak, penunjuk ke jalan yang lurus. Selawat dan salam ke atasnya, juga keluarga dan sahabatnya, sebagaimana yang selayaknya, dengan darjat dan kedudukan yang tinggi dan mulia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa wan nasiril haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya Allah, rahmati dan berkati penghulu kami Nabi Muhammad.
jalan yang lurus. Selawat dan salam ke atasnya, juga keluarga dan sahabatnya, sebagaimana yang selayaknya, dengan darjat dan kedudukan yang tinggi dan mulia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal dan berkati penghulu kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحق من ربك فلا تكونن من الممترين صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية. Yang berbahagia saudari admin, yang berbahagia daripada kepada pihak Muslim Malaysia, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur pada Allah kerana pada pagi ini kita dapat bertemu secara maya, secara online dalam majlis ilmu ini, yang mudah-mudahan kita mendapat kebaikan, kita mendapat manfaat, kita mendapat faedah yang besar, serta yang paling penting mudah-mudahan kita mendapat keberkatan, keredaan, kerahmatan, keampunan, serta hidayah yang berterusan daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Alhamdulillah, kuliah kita pada hari ini adalah kuliah yang dianjurkan oleh pihak Muslim Care Malaysia, Tazkirah Syurga Online lah, lebih kurang begitulah tajuk dia. Alhamdulillah, ini satu usaha yang baik dalam menyebarkan ilmu, dalam menyebarkan kebaikan. Dalam keadaan kita sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan kita menghadapi PKP ni,
Dan kita sedang berperang dengan pandemik COVID-19 ini. Jadi kita menggunakan apa yang ada, kita manfaatkan untuk kebaikan Islam, untuk kebaikan masyarakat kita, dan kita teruskan menyebar agama Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Dan kerana walaupun pun yang terjadi, ilmu mesti diteruskan. Peringatan kena terus disampaikan. Disampaikan dan terus dijelaskan kepada masyarakat kita. Dan kerana kita tidak boleh membiarkan masyarakat kita dalam keadaan kejahilan. Bila manusia menjadi jahil, maka bertambah rosaklah manusia. Dan sabda Nabi SAW, bila Nabi menerangkan pada kita mengenai antara perkara yang berlaku nak kiamat ni, tanda-tanda kiamat. Di antaranya kata Nabi SAW, min asyrati sa'ah ay yaqila al-'ilm wa yadhharu al-jahlu wa yadhharu zina. Ila akhir. Atau kama qala Rasulullah SAW. Maka pada hadis ini Nabi SAW menerangkan pada kita di antara tanda-tanda kiamat, ilmu menjadi sedikit, ilmu makin berkurangan. Yang maksudnya ilmu Islam makin berkurangan, makin sedikit. Jadi bila ilmu Islam makin sedikit, maka menyebabkan bertambah banyaklah, terzahirlah kejahilan. Bertambahlah kejahilan, ramailah manusia menjadi jahil dan sebagainya. Dan bila saja manusia dah ramai menjadi jahil, maka pada saat itu akan banyaklah pula berlakunya perzinaan. Akan terzahirlah perzinaan. Ini nak menunjukkan pada kita akibat kejahilan. Akibat ilmu yang tidak disebarkan, akibat ilmu yang dikurangkan, akibat ilmu yang makin dipinggirkan, maka menyebabkan manusia menjadi jahil. Jahil manusia sampai tahap rosak. Sampai manusia berani melakukan perzinaan, makin banyak manusia yang melakukan perzinaan. Bahkan makin banyak lagi manusia yang melakukan perkara-perkara yang keji. Dan perkara-perkara yang merosakkan. Jadi kan itu, maka kita sedar pada hari ini, sebab kita berada di akhir zaman ni, kita sedar, maka pentingnya ilmu kepada manusia. Dengan ilmulah manusia akan kenal yang baik dan yang buruk. Dengan ilmulah manusia akan kenal antara dosa dan pahala, hak dan batil, halal dan haram. Jadi kan itu, walaupun macam mana keadaan kita pada hari ini, walau macam mana sekalipun, walaupun dalam keadaan kita susah pada hari ini, kita susah nak bergerak, kita susah nak menyampaikan ilmu, susah nak menyampaikan dakwah pada hari ini, tapi kita tetap kena terus berusaha. Kita gunakan, manfaatkan apa yang ada ni. Teknologi yang ada pada hari ini kita gunakan untuk sebarkan ilmu, sebarkan dakwah. Seperti yang disebut oleh Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi hafizahullah ta'ala. Dia menerangkan pada kita bila kita gunakan yang ada pada hari ini. Kita gunakan medsos yang ada pada hari ini. Kita gunakan Facebook kita, kita gunakan Instagram kita, kita gunakan yang ada semua ni untuk sebarkan Islam, sebarkan dakwah. Ini termasuk di antara jihad yang besar di zaman ini. Itu dia. Jadi kita manfaatkan sebaik mungkin. Jadi bagus dan tahniah kepada Muslim Care Malaysia kerana ada usaha yang sebegini untuk terus menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, pada pagi ini saya nak mengajaklah tuan-tuan dan puan-puan, kita sama-sama nak menghayati dan kita nak dengarlah orang kata huraian sedikit berkait tentang satu hadis Nabi SAW. Yang sebenarnya hadis ini merupakan satu wasiat daripada Nabi SAW. Hadis yang berbunyi wa'adhana an Abi Najih al-Irbad Bisariyah radhiyallahu ta'ala anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa dharifat minhal uyun. Faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatun muwaddi'in fa'ausina. Baik, hadis ini tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, diriwayatkan, diceritakan oleh seorang sahabat Nabi
yang bernama Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu taala anhu. Jadi sebelum kita masuk pada hadis ini, kita nak kenal sikitlah sahabat Nabi yang bernama Abu Najih ni. Sebab kita jarang dengar lah nama sahabat Nabi Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah. Ada sedikit sejarah, sedikit riwayat tentang Abu Najih ni. Mengikut kajian para alim ulama, ulama menjelaskan kepada kita sebenarnya Abu Najih ni termasuk salah seorang sahabat Nabi yang terawal masuk Islam. Dia dalam kategori as-sabiqun al-awwalun yang terawal masuk Islam semasa berada di Mekah. Dan pada waktu yang sama dia merupakan sahabat Nabi dari kalangan Al-Suffah. Dan Al-Suffah ni kita faham sejarahnya, itu sahabat Nabi yang muhajirin yang berhijrah ke Madinah dalam keadaan selai sepinggang, dalam keadaan miskin, dalam keadaan fakir, tak ada harta langsung. Bila sampai di Madinah, maka Nabi SAW dan sahabat Nabi yang Ansar membina satu bangunan kediaman kompleks di Masjid Nabawi. Dan dekat situlah para Al-Suffah duduk tinggal di situ. Dan mengikut setengah ulama menyatakan Al-Suffah ni lebih kurang ratusan orang lah, 100 lebih gitulah. Jadi salah seorangnya Abu Najih. Dan bila saja Al-Suffah ni, antara kelebihan mereka Al-Suffah ni, mengikut yang saya pernah baca satu buku karangan almarhum Dr. Abdul Hayy Syukur rahimahullah, dia kata ada 3 kelebihan Al-Suffah. Yang pertama iaitu Al-Suffah ni, muslimin dan muslimat, mereka merupakan golongan manusia yang sangat kuat melaksanakan ibadat kepada Allah. Kuat sungguh ibadat. Sangat kuat beribadat kepada Allah Ta'ala, dan menghinggakan doa-doa mereka sangat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Dan kelebihan yang kedua, mereka bersungguh dalam menuntut ilmu. Dalam menuntut ilmu. Pasal itu dari kalangan Al-Suffah ni ramai para alim ulama di kalangan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Di antara yang paling terkenal Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia merupakan Al-Suffah, ketua Al-Suffah, bahkan ulama besar dari kalangan para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Dan yang ketiga kelebihan para Al-Suffah itu ialah mereka semangat jihad hebat. Mereka bukannya sekadar kuat ibadat, bukannya kuat menuntut ilmu dengan Nabi SAW, tetapi pada waktu yang sama mereka sangat hebat dalam jihad fi sabilillah. Inilah kelebihan Al-Suffah. Jadi salah seorang antara mereka ialah Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu taala anhu. Maka pada hadis ini dia menceritakan pada kita, wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa dharifat minhal uyun. Kata Abu Najih ni, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan satu nasihat kepada kami. Dia kata wa'adhana, makna ramailah pada masa itu, mungkin ramailah sahabat-sahabat Nabi dok sedang dengan nasihat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kata Abu Najih, nasihat Nabi ni luar biasa. Wajilat minhal qulub, sampai menggetarkan hati kami. Wa dharifat minhal uyun, sampai menitiskan air mata kami. Tu dia. Maksud Nabi beri satu nasihat yang luar biasa, yang hebat, sampai menggetarkan hati para sahabat Nabi. Sampai menghinggakan menitiskan air mata yang mendengar ni. Tu dia Nabi SAW. Nabi memang hebat, ahli pemidato yang hebat Nabi ni. Nabi hebat dalam menyampaikan pidato Nabi, Nabi hebat dalam menyampaikan pengajaran nasihat, dalam menyampaikan ilmu dan menyampaikan tazkirah. Nabi cukup hebat. Sampai orang yang dengar ni, kalau Nabi semangat mereka. Macam nak pergi perang punya semangat mendengar pidato Nabi SAW. Dan kalau Nabi beri nasihat yang menggetarkan hati, menggetar sungguh hati manusia yang dengar ni. Sampai menitiskan air mata mereka. Inilah yang disebut oleh Abu Najih Al-Irbad bin Sariyah radhiyallahu anhu. Jadi pada masa itu, fakulna, maka kami pun berkatalah ke Nabi sallallahu alaihi wasallam,
ka'annaha mau'izatun muwaddi'in. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah ini macam satu nasihat yang terakhir. Seolah-olah ini macam satu nasihat, macam kita nak terpisah. Macam nasihat selamat tinggal, macam kamu nak meninggalkan kami semua ni. Nasihat yang lain macam luar biasa, menggetarkan hati kami, menitiskan air mata kami. Seolah-olah nasihat ini nasihat yang terakhir buat kami. Seolah-olah macam kamu nak tinggalkan kami, ya Rasulullah. Fa'ausina, maka ya Rasulullah, sampaikanlah wasiat kepada kami. Itu dia. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, maka para sahabat Nabi minta wasiat dari Nabi. Mereka dah dapat nasihat dari Nabi, tak cukup minta pula nasihat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sifat para sahabat Nabi. Ini sifat para sahabat Nabi, mereka gemar minta nasihat ilmu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhallazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u ila akhir ayat. Pada ayat ini Allah Taala menjelaskan tentang bagaimana para sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in, bila saja bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka minta Nabi ajar mereka ra'ina. Tapi Allah tegur mereka, Allah suruh tukar perkataan ra'ina ditukar pada unzurna. Minta, pasal ra'ina ni ada bahasa Yahudi, kata Allah. Jadi tukar. Jadi yang kita nak sebut ni sifat sahabat Nabi. Sifat sahabat Nabi, bila mereka bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka minta Nabi bimbing mereka. Mereka minta ilmu dari Nabi, mereka minta pengajaran dari Nabi, mereka minta peringatan dari Nabi, mereka minta nasihat dari Nabi. Bahkan pada hadis ini mereka minta wasiat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sifat sahabat, bersungguh dalam mencari ilmu Allah. Ini pengajaran untuk kita lah, supaya kita juga mencontohi mereka. Dan mencontohi para sahabat Nabi ni. Dan kita juga muslimin dan muslimat macam tu. Ada guru kita, minta nasihat dari dia. Dan ada ulama kita, kita minta ilmu dari dia. Dan ada nasihat, kita minta nasihat, minta peringatan daripada mereka. Tak sia-sia. Bahkan manfaat besar untuk kita. Kita manfaatkan selagi mana mereka ada. Ini sahabat-sahabat Nabi. Mereka minta wasiat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, usikum, aku berwasiat kepada kamu semua. Ni kata wasiat dari Nabi ni. Yang tajuk kita tazkirah online syurga kita hari ni, tajuknya wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada umat kita, pada umat pada hari ni. Jadi muslimin dan muslimat, Nabi kata usikum, aku berwasiat kepada kamu. Kamu siapa? Kita. Bukan cerita sahabat tadi. Maknanya kita ada rasa Nabi sedang berwasiat kepada kita. Nabi berwasiat kepada kita selaku umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah wasiat dari Nabi ni? Pada hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada kita 4 wasiat. 4 wasiat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi wasiat ini kita ambillah, kita peganglah sekuat-kuatnya. Kita nak selamat hidup pada hari ini di akhir zaman, satu zaman yang penuh cabaran ni. Satu zaman yang penuh dengan dugaan yang berat, dugaan yang besar pada hari ini. Hari ini kita bukan hanya sekadar menghadapi cabaran pandemik COVID-19 ini, tapi pada hari ini kita menghadapi cabaran ujian besar yang melibatkan iman, yang melibatkan akidah kita. Ghazwatul fikri pada hari ini, orang kata nak merosakkan pemikiran pada hari ini cukup dahsyat. Rosak pemikiran kita menyebabkan kita akan rosak iman dan akidah kita. Jadi ini sangat bahaya. Kita bimbang. Kita mungkin insyaAllah kita sebagai orang tua, kita rasa mungkin insyaAllah kita boleh maintain.
Kita boleh jaga iman kita cantik, boleh jaga akidah kita cantik. Alhamdulillah, insya-Allah. Kita boleh jaga ibadat kita, insya-Allah. Beramal terusan, insya-Allah. Yang kita dok bimbang pada hari ini, tuan-tuan, muslimin dan muslimat adalah anak-anak kita. Generasi kita yang akan datang ni, ini yang kita bimbang ni. Generasi kita. Dan anak cucu, cicit kita akan datang. Mereka akan menghadapi cabaran yang lebih hebat. Jadi pasal itu kita pada hari ini, kok mana sekalipun nak selamat iman kita, nak selamat akidah kita, nak selamat segalanya, kena kembali kepada petunjuk Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tamassaka bi sunnatin inda fasadi ummati falahu ajru mi'atin syahid. Rawahul Baihaqi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berpegang teguh pada sunnahku, yang berpegang kuat pada sunnahku ketika mana manusia rosak. Majoriti manusia rosak ni pada hari ni, kata Nabi, rosak punya ramai, Masya Allah, rosak iman, rosak akhlak, rosak macam-macam. Tapi kita ni, walaupun tak ramai, tapi kita berpegang kuat sungguh pada sunnah Rasul. Mana kita ikut sungguh Al-Quran dan As-Sunnah Nabi SAW. Jadi pada masa itu, kata Nabi, Nabi beri jaminan, Allah akan beri pada kita 100 pahala syahid. Nak kata besarnya kelebihan orang yang mengikut panduan Al-Quran dan As-Sunnah Nabi pada hari ini. Sedang majoriti manusia ni rosak, sedang majoriti manusia ni maksiat, sedang majoriti manusia ni buat macam-macam keburukan. Tapi kita masih kuat dengan pegangan kita dengan Al-Quran dan As-Sunnah Nabi. Jadi jaminan Nabi SAW, Allah akan beri pada kita 100 pahala syahid. Itu hebat. Baik. Jadi muslimin dan muslimat, kembali pada hadis ni, kita nak dengar wasiat Nabi ni. Nak pegang kuat dengan wasiat Nabi SAW. Jadi kita sebut tadi pada hadis ini, Nabi SAW menyampaikan pada kita 4 wasiat. Apakah wasiat tersebut? Yang pertama sekali kata Nabi SAW, usikum bitaqwallah azza wa jalla. Aku berwasiat kepada kamu semua supaya bertakwalah kepada Allah. Itu yang pertama sekali. Wasiat yang pertama, Nabi wasiat pada kita, Nabi pesan pada kita, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bertakwalah kepada Allah di mana jua kita berada. Dan siapa pun kita, pastikan kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa pun keadaan kita, pastikan kita terus menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, muslimin dan muslimat. Takwa. Kalimah takwa ni biasa kita dengar. Setiap minggu khatib Jumaat sebut. Cuma sekarang lah tak boleh solat Jumaat lagi kan. Sedih juga. Dan kita rasa tiba-tiba je dah Jumaat. Kita rasa masa tu jadi cepat sangat. Pasal sebab Jumaat tak ada. Tiba-tiba habis bulan, habis minggu, habis gitu je. Tak rasa, tak tahu pun tiba-tiba hari Jumaat. Dan pasal tak solat Jumaat. Itu kata ujian Allah beri pada kita ni. Dan masa singkat pun tanda kiamat juga kan. Ni kita cerita lain lah. Tapi nak sebut muslimin dan muslimat, takwa pada Allah Ta'ala ni penting sungguh. Sampai bila kita solat Jumaat, bila khatib menyampaikan khutbah Jumaat, rukun khutbahnya ialah menyeru manusia bertakwa pada Allah. Mana setiap minggu khatib wajib pesan pada kita bertakwa pada Allah. Penting sungguh. Sebab muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, bila kita menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah Ta'ala, bermaksud kita menjadi manusia yang takut pada Allah. Takut pada Allah yang bermaksud kita ni tak berani nak melakukan dosa. Tak berani nak melakukan kemaksiatan. Dan tak berani kita nak melakukan kemungkaran.
Tak berani. Kita tak berani nak melakukan perkara-perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak berani. Ini kata takwa. Kan? Mana takut pada Allah ni beza takut pada makhluk lah. Takut pada makhluk, kita lari pada makhluk tu kalau kita takut. Takut harimau, lari dari harimau. Takut singa, lari daripada singa. Tapi takut pada Allah Ta'ala, kita makin hampir dengan Allah, makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan kita melaksanakan perintah Allah, meninggalkan segala larangan dan tegahan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Telah berkata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi yang sangat alim. Dia menjelaskan kepada kita asas ketakwaan pada Allah ada 3. Asas ketakwaan pada Allah ada 3. Maknanya muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita nak bertakwa pada Allah, asas 3 ni kena buat. Yang pertama sekali kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, iaitu kita ingat Allah. Ini asas simple. Yang pertama, ingat Allah, jangan kita lalai, jangan lupa. Itu yang pertama. Senang je. Nak jadi orang bertakwa, yang pertama, ingat Allah. Ingat Allah sentiasa, ingat Allah setiap masa, ingat Allah setiap nafas kita. Jangan kita lalai, jangan kita lupa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Kalau kita lalai, itu yang buat dosa, buat maksiat. Orang yang langgar perintah Allah ni pasal apa? Pasal lalai lah, lupa pada Allah. Jadi bila kita sentiasa ingat pada Allah, insya-Allah kita tak berani nak buat dosa. Insya-Allah tak berani nak buat maksiat kita ni. Pasal kita ingat Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, muslimin dan muslimat, syarat ataupun sifat yang kedua nak menjadi manusia yang bertakwa pada Allah. Yang keduanya ialah kita ni sentiasa taat pada Allah, jangan derhaka. Jelas lah. Ini macam taklah laksanakan perintah Allah ni taat. Tinggalkan kemaksiatan, tinggalkan kederhakaan, tinggalkan segala yang tak elok, tinggal habislah. Ini jelas lah. Sifat syarat yang kedua. Kita taat pada Allah, segala perintah Allah kita taat. Segala yang disuruh oleh Allah kita laksanakan. Segala yang dilarang oleh Allah, yang ditegah oleh Allah, kita tinggalkan. Apa bentuk dosa sekalipun, apa bentuk maksiat sekalipun, kita jauhkan. Ini syarat yang kedua, sifat yang kedua. Dan kemudian muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, ada pun syarat yang ketiga, sifat yang ketiga, asas yang ketiga. Nak menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah, iaitulah kita sentiasa bersyukur pada Allah. Jangan kita kufur. Jangan kufur. Yang kufur nikmat. Itu dia. Sentiasa bersyukur pada Allah Ta'ala. Jangan kita menjadi hamba Allah yang kufur, yang tak bersyukur pada Allah. Jangan. Pasal nikmat Allah ni tak pernah putus. Walaupun kita berada dalam keadaan suasana PKP macam ni, nikmat Allah tetap jalan pada kita, tetap sampai. Walaupun tak banyak sikit, tapi nikmat Allah masih ada pada kita. Allah beri tu. Itu dia. Jadi pasal itu sentiasa bersyukur pada Allah. Jangan kita kufur akan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, syarat ataupun asas nak menjadi manusia yang bertakwa kepada Allah. Jadi pokoknya tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, ini wasiat yang pertama dari Nabi. Bertakwalah kepada Allah. Pada hadis yang lain kata Nabi SAW, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana jua kamu berada. Di mana pun kamu berada, apapun keadaan kamu berseorangan ke, ramai-ramai ke, tetap bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia, muslimin dan muslimat. Jangan di hadapan orang kita bertakwa, di belakang orang kita tidak bertakwa. Jangan kita ni di khalayak manusia bukan main bertakwa,
Bila kita berseorangan, bersendirian, dan kita tidak bertakwa, kita berdosa, bermaksiat, ini tak betul lah. Jadi maknanya muslimin dan muslimat, dan kita nak mencapai, nak mengikut wasiat Nabi ni, kita yang pertama bertakwalah kepada Allah. Dalam Quran banyak muslimin dan muslimat, ayat-ayat tentang kehebatan manusia yang bertakwa kepada Allah Ta'ala ni. Di antaranya firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah sesungguhnya Allah Ta'ala bersama-sama dengan orang-orang yang bertakwa. Hebat. Orang yang bertakwa, Allah janji Allah bersama-sama dengan mereka. Muslimin dan muslimat, makan firman Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Kata Allah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan keluarkan orang ini, Allah akan keluarkan orang yang bertakwa ini daripada kesusahan. Dan pada waktu yang sama Allah akan beri padanya rezeki yang tak disangka-sangka. Ini janji Allah. Ini jaminan daripada Allah. Bila kita bertakwa pada Allah, Allah janji kita bukan hanya sekadar Allah bersama kita, bahkan pada waktu yang sama Allah akan beri pada kita jalan keluar dari kesusahan, dari kesulitan. Tu. Ni kita tengah susah ni tuan-tuan, memang kita orang beriman, memang diuji oleh Allah kok mana sekalipun. Macam mana pun kita pasti diduga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pasti diuji. Macam mana sekalipun. Tapi yakinlah bila kita bertakwa pada Allah, tiba saat Allah akan tunjuk jalan keluar dari kesusahan yang kita hadapi. Tu dia muslimin dan muslimat insya-Allah. Dan pada waktu yang sama Allah akan beri pada kita rezeki yang tak disangka-sangka. Kita akan dapat rezeki yang kita tak jangka dapat rezeki. Masya-Allah. Ini janji Allah bagi manusia yang bertakwa kepada Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia dari kalangan kamu adalah mereka yang bertakwa kepada Allah. Maknanya kita ni tertinggilah darjat kita. Bila kita bertakwa pada Allah, kita menjadi manusia yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini wasiat yang pertama dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertakwalah kepada Allah. Wasiat yang kedua, was-sam'i wa ta'ah wa in ta'amara 'alaikum abad. Wasiat yang kedua kata Nabi SAW, dan dengarlah dan taatlah kepada mereka yang memberi arahan, pemimpin dari kalangan kamu, walaupun mereka dari kalangan hamba. Ini wasiat yang kedua. Nabi masuk yang kedua ni, Nabi suruh kita, Nabi perintahkan pada kita supaya taat, dengar dan taat kepada pemimpin kita, walaupun mereka dari hamba, kalangan hamba. Walaupun mereka ni dari keturunan yang tak standard lah orang kata. Walaupun mereka ni dari golongan yang tak cantik lah, golongan yang tak kacak, tak handsome lah. Tapi kalau mereka jadi pemimpin kita, kata Nabi SAW, wajib dengar dan taat. Itu dia. Lebih lagi dari kalangan pemimpin yang beriman, yang taat pada Allah, yang adil. Maka wajiblah kita dengar dan taat. Dan memang ada hadis Nabi SAW, taat walaupun tak suka kita ni. Taat walaupun dia dari pemimpin abdun habasyiyun kana ra'sahu zabibatun. Walaupun dia seorang pemimpin dari kalangan hamba abdi habasyi yang hitam pekat, yang hitam legam badannya, muka dia, dan rambut pula macam jagung, kata Nabi. Dia punya kerinting rambut macam jagung-jagung. Walaupun macam tu rupa dia, kalau dia pemimpin, kata Nabi, wajib dengar dan taat. Itu sekali. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Lebih lagi pada hari ni lah, dalam keadaan kita suasana pandemik ni, kena dengar cakap pemimpin, walaupun kita tak suka.
Kalau kita langgar arahan pemimpin itu, maka ruhara kita. Masalah lain yang akan berlaku lagi besar. Mudarat yang akan berlaku. Macam sekarang kita rasa berat dengan SOP yang ada. Kita rasa berat sungguh. Saya pun rasa berat sungguh. Susah nak gerak sana sini. Nak pergi masjid surau pun payah. Kalau kita tengok macam para asatizah, ustaz-ustaz kita ramai yang terjejas. Surau masjid bila tak dibuka kan, kuliah pengajian ditutup. Banyak, ramai. Nak berniaga pun jadi susah kita. Tapi itulah, ini arahan. Arahan yang ditetapkan oleh pihak atasan. Dan mereka dah buat kajian. Dan mereka buat macam ni, orang kata bersesuaian dengan keadaan kita pada hari ini. Jadi walaupun susah, walaupun tak suka, kena dengar dan taat. Itu pesan Nabi SAW. Selagi mana tidak ada kemaksiatan, kederhakaan pada Allah. Kita kena ingat berdasarkan hadis yang sahih yang diceritakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, yang bagaimana satu hari Nabi SAW menghantar tentera untuk berperang. Dan pada masa itu Nabi tak turun perang, Nabi tak turun. Maka Nabi melantik seseorang menjadi ketua menggantikan Nabi SAW. Nabi lantik seseorang. Pendek cerita, bila sampai dekat medan perang, tak start perang lagi, besok nak perang. Jadi pada malam tu, ketua perang yang Nabi lantik ni duk pasang api besar. Unggun api besar. Bila pasang unggun api besar tu, tiba-tiba diarahkan tentera dia masuk dalam api tu, seorang demi seorang. Masuk dalam api tu. Oh, pelik sungguh. Diarah macam tu. Duk pasang api besar-besar, diarah tentera dia masuk dalam api tu. Masuk habis mati, terbakar. Tu pelik sungguh. Diarah macam tu. Jadi sahabat Nabi ni jadi bingung lah, jadi rasa confused. Serba salah, nak ikut tak nak ikut. Kalau ikut cakap dia, mati kita ni. Masuk api tu, mati habis. Kalau tak ikut cakap dia, dia pemimpin. Nabi lantik ni bukan orang lain lantik. Nabi lantik dia jadi ketua. Kalau tak ikut cakap dia, derhaka pula. Macam mana kalau ikut cakap dia, mati. Ni. Nak buat macam mana? Jadi ada riwayat kata, ada sahabat tu lari pergi jumpa Nabi SAW. Cerita ke Nabi. Nabi kata apa? Kalau kamu ikut cakap dia, kamu akan terbakar dalam api tu selama-lamanya, api masuk neraka. Kata Nabi. Mana bunuh diri. Tak boleh taat. La ta'ah fi ma'siyatil khaliq. Innama ta'ah fil ma'ruf. Tidak ada ketaatan pada maksiat pada Allah. Tidak ada. Taat itu hanya pada kebaikan, kata Nabi SAW. Itu Islam ajar kita, bukan taat melulu lah. Tu faham tu. Kalau suruh buat dosa, suruh syirik pada Allah, buat maksiat tak boleh. Tu ada ulama kata kalau pemimpin tu buat asi bawah, asi bawah maknanya derhaka terang-terang berterusan, boleh jatuhkan pemimpin macam tu. Tak boleh taat lah. Ni dia. Jadi muslimin dan muslimat, pokoknya kalau pemimpin itu beriman pada Allah, taat pada Allah, bersifat adil, maka wajib dengar dan taat. Ini wasiat Nabi yang kedua. Baik. Bila Nabi masuk yang ketiga, Nabi sebut dulu. Baik, Nabi kata apa? Fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Bila sampai yang ketiga, Nabi cerita panjang sikit. Nabi kata apa? Fa innahu may ya'ish minkum. Fa innahu, maka sesungguhnya siapa yang hidup, may ya'ish minkum, yang hidup panjang sikitlah. Fa sayara ikhtilafan katsira. Maka kamu akan nampak, akan tengok, akan melihat banyaknya perselisihan dari kalangan manusia. Maksudnya Nabi nak beritahu, pada hari ini, di zaman ini, kita akan nampak banyak sangat perselisihan dari kalangan manusia. Macam-macam. Macam-macam perselisihan yang berlaku dari kalangan manusia. Macam-macam. Itu dia.
Tengoklah macam-macam. Zaman kita kan macam-macam perselisihan, pertengkaran, pergaduhan, perdebatan. Macam-macam. Subhanallah, muslimin dan muslimat. Macam hari ni kalau kita bab pandemik ni ada yang banyak khilaf lah, banyak yang berbalahan lah. Kita tengok dalam WhatsApp group macam-macam kan. Oh, ada yang kata begini, ada yang kata begitu. Pasal vaksin lah. Ada kata ikutlah vaksin tu, buat je lah. Ada yang kata tak boleh lah. Oh, bergaduh, ada yang anti vaksin. Macam-macam perselisihan di sana sini. Kita pergi majlis surah pun, kita duduk mengaji, duduk semayang kat majlis surah berjemaah pun, ada juga perselisihan macam-macam. Yang kadang-kadang kita dengar kuliah ilmu pun, ustaz-ustaz tu pun berselisih juga macam-macam. Tu dia. Dan cerita politik lagi, macam-macam, subhanallah. Tu macam sekarang ni pun duk berpolitik kuat juga. Kan? Orang kata ahli politik kita ni. Macam-macam. Jadi mana-mana pun banyak perselisihan. Kata Nabi, fasayarah tilafan kathira. Kamu tengok banyak perselisihan. Banyak sungguh pada hari ni. Subhanallah. Banyak sungguh. Jadi Nabi pesan, wasiat Nabi yang ketiga. Nabi kata apa? Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid. Tu yang ketiga. Nabi berwasiat pada kita, maka berpeganglah pada sunnahku. Kita dalam keadaan banyak berselisih sana sini, banyak pertengkaran, banyak khilaf-khilaf sana sini, maka pesan Nabi, berpeganglah pada sunnahku. Wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin, dan sunnah khulafa' ar-rasyidin yang mendapat petunjuk daripada Allah. Addu 'alaiha bin nawajiz, kata Nabi. Gigitlah, gigit. Nabi pesan, gigitlah sunnah-sunnah itu dengan gigi gerham. Mana gigi gerham ni kuat lah. Bila gigit tu kuat-kuat, maknanya pegang kuat-kuat sunnah tu. Ini pesan Nabi SAW. Inilah panduan kita pada hari ini, muslimin dan muslimat. Banyak benar perselisihan kita ni, banyak sungguh, banyak serabut kita ni. Nabi kata, ikut sunnahku. Ikut sunnah khulafa rasyidin al-mahdiyyin. Ikut. Mana ikut panduan Al-Quran dan As-Sunnah Nabi SAW. Pasal itulah tuan-tuan muslimin dan muslimat, zaman hari ni kita perlukan para alim ulama. Sebab hanya alim ulama yang reti Quran sunnah ni. Alim ulama. Para alim ulama yang akan bahas untuk kita. Para alim ulama yang akan menghuraikan untuk kita. Para alim ulama saya akan, orang kata, yang akan mentafsirkan untuk kita. Ni penting para alim ulama pada hari ini. Kita berpegang daripada ulama salafus soleh sampai hari inilah ulama kita perlukan. Ulama-ulama mazhab besar jasa mereka, subhanallah. Para ulama-ulama selepas dari itu, zaman sebelum zaman kita ramai. Kita ikut sebab alim ulama yang paling faham Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka boleh mentafsirkan yang orang kata yang memudahkan kita pada hari ini. Ini dia tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat. Jadi ulama kata apa, kita ikut je. Macam hari ni ulama kata ikut solat, kalau solat berjemaah jarak-jarak ikut je lah. Tak payah kita nak berdebat sangatlah, subhanallah, tak payah. Ikut je. Sebab masing-masing ada hujahnya, memang ada panduan daripada petunjuk sunnah Rasulullah ataupun sirah Rasul dan para sahabat ada. Tu dia. Macam ada hadis Rasulullah melarang memegang tangan, menyentuh orang yang kena sopak. Itu asas dia. Asas kepada SOP kita pada hari ini. Contohlah. Tu dia. Jadi kita ikut para alim ulama, insya-Allah selamat kita. Tak baik kita berbalah, kita fokus yang besar lagi, insya-Allah. Jadi pesan Nabi ni yang ketiga, berpegang pada sunnah Rasul dan sunnah khulafa rasyidin. Pasal khulafa rasyidin, pasal mereka ni al-mahdiyyin, mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia.
Allah bagi petunjuk pada mereka kan. Mereka ni golongan para sahabat Nabi yang diredai oleh Allah. Dan panjang nak cerita pasal sahabat Nabi ni, Khulafaur Rasyidin. Pasal mereka ni orang-orang yang sangat mulia, yang hebat. Jadi pokoknya kita ikut mereka. Itu ulama-ulama yang mengajar kita ikut. Ini yang ketiga. Kemudian yang keempat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah. Ini yang keempat. Yang keempat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jauhkan diri kita daripada benda baru yang diada-adakan. Pasal setiap bid'ah itu adalah sesat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana Nabi suruh kita jauhkan daripada benda yang bid'ah yang diada-adakan. Bid'ah ni benda yang dicipta, yang diada-adakan. Jadi benda ni kita kena jauhkanlah. Bid'ah ni bila kita duk cerita pasal bid'ah ni panjanglah ceritanya. Sebab orang pun duk berkhilaf juga soal bid'ah, duk berbalah tak habis soal bid'ah ni. Ada kata bid'ah hasanah, bid'ah dhalalah, macam-macam lah. Tu. Dia yang paling berat sekali muslimin dan muslimat yang kata soal-soal lain. Orang duk bahas, duk debat pasal soal tahlil, pasal kunut subuh, talqin atas kubur, apa lagi qabliyah Jumaat, apa lagi lah semua-semua tu. Itu bukan soal bid'ah, itu soal ikhtilaf, khilaf para alim ulama. Itu benda kecil sangat. Yang kata boleh ada hujah, yang kata tak boleh pada hujah. Ikut pi lah. Tak payah kita berdebat sangat soal tu. Tu. Yang Nabi maksud bid'ah ni benda yang merosakkan. Al-bid'ah fi i'tiqadiyah, bid'ah yang melibatkan akidah ni. Ni berat. Benda yang datang ni merosakkan iman, merosakkan akidah ni paling besar ni, paling berat. Yang ni kita kena fokus. Bukan nak cerita berbalah pasal tahlil, boleh tak boleh. Duk pasal kunut subuh, boleh tak boleh, punya berdebat kunut subuh, boleh tak boleh. Tiba-tiba tak solat subuh. Karut, sembang kari orang kata. Tu. Tak payah. Buang masa je. Jadi yang Nabi dah sebut tadi, bid'ah berat ni soal akidah ni, merosakkan iman, merosakkan akidah kita ni, merosakkan pemikiran kita ni. Yang wujudnya pahaman-pahaman yang sesat pada hari ni. Ism, ideologi yang merosakkan. Liberalisme, polarisme, apa lagi? Macam-macam lah, kapitalisme, hedonisme, macam-macam. Ini yang sesat ni. Nak teringat dia ada seorang guru saya kata, dia kata ism ini semuanya datang pada Yahudi. Mengikutnya dia kata, mengikut almarhum Profesor Hamka rahimahullah, dia kata semua ism itu daripada Yahudi yang cipta benda ni, merosakkan kita. Ini bahaya ni sekarang. Macam kita sebut di awal tadi, yang kita bimbang ni generasi kita ni, kita insya-Allah okey. InsyaAllah kita kenal semua ni jahat-jahat ni, yang pahamah-pahamah sesat ni. Yang kita bimbang ni anak-anak kita ni. Ni tuan-tuan, muslimin dan muslimat. Ni kena peringat sungguh. Ni wasiat Nabi ni. Jadi kita tak payah sangat berbalah soal yang kecil. Dan kita ikut kata Syekh Rashid Ridha rahimahullah, nata'awanu fima ittafaqna alaih wa ya'ziru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fi. Rashid Ridha kata apa? Kita bekerja sama, saling tolong-menolong dalam menegakkan perkara yang disepakati, yang ijma', perkara yang qat'i, yang muktamad. Marilah sama-sama bekerja sama untuk tegakkan. Dan macam kita nak tegakkan dakwah, nak ajak manusia beriman pada Allah, nak ajak manusia taat pada Allah, nak ajak manusia bertakwa, dakwah amar ma'ruf nahi munkar, ni semuanya perkara ni yang disepakati, yang ijma'. Yang ni mari kita tegakkan. Nak selamatkan manusia dari syirik, nak selamatkan manusia dari kerosakan. Ini perkara yang ijma', perkara yang disepakati. Kita sama-sama tegakkan, sama-sama bekerja sama. Dan pada waktu yang sama kata Rashid Ridha rahimahullah, dia kata apa? Kita bermaaf-maafan.
Wa ya'dhiru ba'dana ba'dan fi ma ikhtalafna fi. Kita saling bermaaf-maafan. Bertolak ansur dalam perkara-perkara yang khilaf. Yang khilaf padanya, kita bertolak ansur lah. Saling hormat menghormatilah. Saling ra'i mera'ikanlah. Tak payahlah kita nak bergaduh sangat-sangat tu. Kita duk pegang pandangan, kita pegang pandangan kita. Kita ada pandangan kita sendiri. Kita mengaji macam ni, tak apa. Pergi dekat tempat orang tu buat macam tu, kita ra'ikan. Tak payah kita nak berdebat lah. Tu. Muslimi dan muslimat. Kita selalu dengar cerita Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Dok mari semayang subuh dekat masjid yang bermazhabkan Imam Hanafi rahimahullah. Orang tolak Imam Syafi'i jadi imam solat subuh. Bila jadi imam solat subuh, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, dia tak baca kunut subuh. Habis solat tanya pada imam kenapa tak baca? Pasal dalam mazhab Imam Syafi'i ada kunut subuh. Sunat ab'ad kena baca. Tapi pasal apa? Imam Asy-Syafi'i tak baca. Jadi Imam Asy-Syafi'i rahimahullah kata, kerana aku solat subuh yang masjid yang bermazhabkan Imam Hanafi, aku ra'ikan mazhab dia, aku hormat mazhab dia, aku hormat pendapat dia, pandangan dia, jadi aku tak baca kunut subuh. Ini contoh akhlak ulama hebat. Macam itulah patutnya ada pada kita. Saling hormat menghormati, ra'i mera'ikan. Yang penting kesatuan Islam tu yang sangat penting, ni perkara yang disepakati, jaga. Dan kalau kita duk berpecah, berbalah disebabkan benda yang kecil tadi, berpecah kita lemah. Ini bid'ah, lemah kita. Berpecahan itu bid'ah yang patut dijauhkan. Itu dia. Jadi kita kembali balik. Dan pegang pada wasiat Nabi ini. Muslimi dan muslimat. InsyaAllah, bila kita berpegang pada wasiat Nabi ini, insyaAllah kita akan selamat sejahtera dunia dan akhirat. Inilah. Dan hadis ini, tuan-tuan dan puan-puan muslimi dan muslimat, diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dan Imam At-Tirmizi rahimahullah. Wa qala hadis hasan sahih. Kata Imam At-Tirmizi, hadis ini hasan lagi sahih. Jadi kita amalkan 4 wasiat dari Nabi ini yang merupakan untuk umat Nabi SAW yang hidup pada hari ini, pada kita semualah, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimi dan muslimat, saya cukuplah sekadar itu untuk pagi ini. InsyaAllah kita akan bertemulah lagi pada masa yang akan datang. InsyaAllah, yang mana kita sebut tadi, tazkirah kita pada hari ini adalah anjuran daripada Muslim Care Malaysia. Jadi Muslim Care Malaysia ni, muslimi dan muslimat, minta maaf ada bunyi bising kan. Bunyi bising ni, ini orang kata work from home jadi macam tu lah. Tu dia. Anak-anak ramai dekat rumah ni, bunyi bising tu biasa. Jadi minta maaf lah. Jadi muslimi dan muslimat, Muslim Care Malaysia ni satu NGO yang sangat terkenal. Yang bukan hanya di peringkat nasional Malaysia, tapi sampai ke peringkat international, antarabangsa. Hebat. Muslimi dan muslimat, saya tengok gerakan mereka hebat. Hebat dari segi melaksanakan kebajikan. Dan kebajikan mereka merentasi sempadan. Itulah Muslim Care Malaysia. Subhanallah. Yang sebelum ini banyak mengadakan kebajikan di luar negara, di Syria yang ditimpa musibah besar kan. Jadi mereka membantu bersungguh-sungguh. Di Palestin, di Rohingya, sebagainya. Dan termasuk dan negara kita, mereka NGO Muslim Care ni bersungguh membantu melaksanakan kebajikan. Bahkan ketika ni musim banjir kan, banjir di Pantai Timur Johor, Muslim Care antara NGO yang terkedepan sekali lah, yang membantu rakyat-rakyat di sana yang sedang susah. Jadi kita dengar ni, kita tengok orang kata pengorbanan mereka ni hebat, jadi kita kena bantu. Kita bantulah tuan-tuan dan puan-puan muslimi dan muslimat takat mana yang boleh. InsyaAllah adalah kata dia punya nombor akaun Muslim Care ni, kita bantulah. Sebab kata Allah, ya ayyuhallazina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair la'allakum tuflihun. Pada ayat ni Allah kata nak dapat kejayaan, kita nak berjaya hari ni,
Nak berjaya macam mana? Kita kena sembah sujud pada Allah, tidak syirik, dan laksanakan kebajikan. Buat kebajikan salah satu syarat untuk mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Kita nak berjaya menghadapi COVID-19 ni, pandemik ni, nak berjaya kita ni. Syaratnya apa tadi? Buat kebajikan. Kita tak mampu nak buat macam mereka, nak buat macam Muslim Care, kita tak mampu lah. Mereka ni hebat. Jadi yang kita boleh bantu, kita beri sumbangan, kita infak. InsyaAllah kejayaan untuk kita ni janji Allah. Cubalah insyaAllah rezeki kita akan ada. Allah dah janji Allah kata ma anfaqatu min syai' fa huwa yukhlifu. Bila kita bersedekah, berinfak, menafkah ni daripada harta kita, Allah akan ganti balik. InsyaAllah. Itu janji Allah. Jadi kita samalah dengan Muslim Care Malaysia, kita berilah sumbangan infak pada mereka untuk mereka terus melaksanakan kebajikan di seluruh Malaysia dan termasuk di dunia ini, insyaAllah. Jadi muslimin dan muslimat, terima kasih saya ucapkan pada Muslim Care Malaysia kerana sudi menyebut saya untuk menyampaikan tazkirah online ini. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada semualah para jemaah, para muslimin dan muslimat yang mendengar, yang melihat apa orang kata ni, tazkirah online ini. Mudah-mudahan kita semua mendapat kebaikan, manfaat dan keredaan daripada Allah. InsyaAllah kita bertemulah lagi pada masa akan datang. Dan marilah kita tangguhkan dengan membaca tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca doa sikit lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah fid din wad dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Siru ala barakatillah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.